Kita pergi tengok tu. Pulak bedung. Cara-cara apa? Masa pek kita kena hadap masa pek ni. Ui, tak ada siapa hadap kemudah sekarang. Masa pek kita kena jumpa kalau tak mati dulu. Ha, kalau tak tinggal tak. Dunia tu, kita akan jumpa lah masa pek kita ni lagu mana. Kau sumpah ambo ni hadap kau tua tak ada hadap kemudah. Sumpah lah kau ya. Ha, ni noyak foto ni, minta kaca penuh lah dah. Mm-hmm. Ha, dari bagi usia kita nak hadap warga emas, hadap ketua ni, yeah. Bagi orang kita si anak. Si waladi, yeah. Ada ayah, ada ibu, ada ada atuk, ada nenek. Mm-hmm. Kita nak jaga-jaga mereka lagu macam mana. Mm-hmm. Bagi warga emas, dia ada perhati kita ni, dia kita nak bercara ni. Yeah. Satunya, orang tua ni ada perangai perai dia. Yeah. Satunya, pongoh, backing. Mm-hmm. Kadang-kadang tak nak hati pak dan juga kadang-kadang kena nyayung. Mm-hmm. Banyak perkara lah bagi orang tua, warga emas ni. Kanggung nak ada serabuk, wabak, kotor, kondisim, saw, omike banyak. Serabuk lah, ya. Banyak perkara. Orang tua memanglah apabila kita beranak ni, budak-budak kecil-kecil-kecil je. Apabila pekat muda ni, batu weru muda, batu apabila tua, warga emas tu. Ah, dia jadi klik budak mula perangai. Perangai super budak semula. Berok pun tak khabar dah kalau keluar dasar lah kalau rasa kecek sedap dengar. Tapi kalau rasa kita nak kecek sedap-sedap lagi berok. Bagok pergi makan nasi. Kadang-kadang tak siap makan nasi. Kadang-kadang tu makan dah kata dok lagi. Bagi warga mah. Dan juga kena perhatikan no. Satunya tidur tak seperti biasa kita. Kita pukul 9:10 nak tidur dah. Bagi dia 9:10 tak tidur lagi. Dia tidur petang tengah hari ni. Dia hadap tengah hari tidur banyak dan juga petang tu dia petang sampai malam tu dia berjaga malam. Bagi anak-anak mula serabut selalu dah. Lalu tu kita nak perhati, kita nak sabar. Kita pahit orang tua. Bukan tua pahit kita. Kerana warga emas ni kita nak pahit dia banyak. Kerana kita ada cara dia ni. Kita jaga dia. Ya. Supaya perak anak tu lah. Apabila anak lah, ia tak kena nak ayak gapa. Kita kena pahal dia. Kita kena tahulah kata, ia teriak ni, ia nak gapa. Orang tua apa lagu tu? Orang tua lagu tu juga bedu ni. Dia rasa itu hati kok tu, rasa noicai kok tu, rasa serabut kok tu. Ya perangai ya, nak klik budak semula. Tambah lagi tidur malam. Ya tu memang bangun jaga, pukul 2-3 ya bangun. Kalau tidur petang, pukul 2-3 ya bangun. Kalau bangun subuh, alhamdulillah bergerak kita. Tapi bagi tidur malam, pukul 12, pukul 1, pukul 2, pukul 3 ni. Masa ya kita tidur, dia bangun. Ya jaga lah. Jalan terawih di rumah kita ni. Kadang-kadang harap kecing di rumah dia. Kita kena pergi situ. Yang kedua, yang ketiganya, dia panggil tidur payah. Tidur payah. Payah menara. Bagi tua. Kalau itulah kita mengelak ke tua kita. Satunya, kopi, kafe, teh tu jangan makan lah. Ya. Tua kita. Dan juga sedia bilik tidur dia, tempat tidur dia, selesa. Dan juga tempat-tempat yang hidup, tempat yang duduk ni, mudah buat air. Air buat air najis kita ni. Buat kencing. Hadah besar. Wih mudah tempat situ. Lepas tu kita nak jaga-jaga dia kan. Apabila masa tengah hari, masa kelangguan tengah hari ni, jangan dia tidur banyak. Hak tu sebab tu lah. Sekadar sejak ya bedung dia. Hak ni lah sebab atas sekarang ni, orang tua ni tidur, suka tidur tengah hari. Bermalam dia jago. Lalu kita anak-anak kita cari jalan, pisah. Cari jalan buat ada kecekam, ada aktiviti satu ngaji tu buang dia, buat kecekam tu kecekam dengan dia, di tanah-tanah lobok kan boleh exercise dia. Gigo apa? Wim ngasuh cucu kan dia cak ngasuh cucu. Kalau tak ada tuat lajak lah, kalau tuat lajak tu ya adalah cara-cara dia. Kita kena bela dia, wim molek kecek dengan lemah lembut dengan dia. Turut dia belaka. Tu kita kena mek hati dia. Kita kena mek hati dia. Kamu ni kalau jika ibu tua kita, orang tua kita, rasa atuk kita, nenek kita, satunya kita tengok tidur tak cukup. Ada pak malam dan juga tengok tubuh nampak murung. Gigi apa dia gigi jam tubuh, jam dah tak. Nampak tu kena rajin kesak ke macam mana. Jika anak itu kita ada uzur, ada demam, ada sakit demam, satunya cepat cari doktor. Ya. Cari bomon. Cari bomon. Supaya kita dia hidup kita ni sepanjang masa yang hidup kita dan kita boleh cara dia. Sepertinya dia cara kita masa kecil. Tu. Dan juga ada video penonton dapat tontonannya nak cara itu macam mana. Nak perhati dia masa dia agak tua ni gitulah perhati dia satunya di segi kesihatan dia dan juga nak cara macam mana dia tak tidur banyak perkara kita penonton tengok dalam video ni. Ya. Gigi ikut tipet sama. สวัสดีค่ะสำหรับท่านที่ต้องดูแลผู้ป่วยสูงอายุที่มีอาการดังต่อไปนี้คือโกรธหงุดหงิดฉุนเฉียวตะโกนด่าทอเสียงดังกรีดร้องหรืออาจทุบตีผู้คนทำลายข้าวของ
ปิดประตูทำเสียงตึงตังพยายามทำร้ายร่างกายผู้ดูแลก่อนอื่นให้ท่านพิจารณาว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นอาจจะมีสาเหตุมาจากอะไรได้บ้างเช่นสาเหตุทางกายเนื่องจากผู้ป่วยอาจมีอาการเจ็บปวดหรือการขับถ่ายอุจจาระไม่ออกมีการติดเชื้อในร่างกายหรือได้รับยาบางชนิดที่กระตุ้นให้ผู้ป่วยมีความสับสนจากการมีปัญหาหลงลืมเช่นจำไม่ได้ว่าวางของไว้ที่ใดจึงมีอาการหงุดหงิดหรืออาจจะมาจากการหลงผิดคิดไปเองเช่นคิดว่าจะมีคนมาทำร้ายผู้ดูแลจะวางยาพิษนอกจากนี้ยังมีปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมอื่นๆหรือจากตัวผู้ดูแลได้เช่นมีการพูดตำหนิผู้ป่วยพูดว่าผู้ป่วยคิดหรือเห็นไปเองและผู้ป่วยผิดหรือผู้ดูแลบีบบังคับใช้น้ำเสียงท่าทีที่ดุก้าวร้าวเมื่อเราค้นพบสาเหตุของอาการหงุดหงิดก้าวร้าวของผู้ป่วยได้แล้วท่านสามารถดูแลผู้ป่วยหรือจัดการได้โดยหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ก่อนตอบโต้อะไรให้ผู้ดูแลถอยมาตั้งหลักเสียก่อนอย่าเพิ่งตอบโต้ใดๆอาจใช้วิธีการสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆหรือนับ1ถึง10หรือใช้วิธีใดก็ได้ที่ทำให้อารมณ์ของท่านสงบก่อนเข้าไปดูแลผู้ป่วยต่อและเมื่อเข้าไปดูแลผู้ป่วยแล้วท่านควรใช้น้ำเสียงที่อ่อนนุ่มและใช้สายตาที่เป็นมิตรพูดสั้นๆเข้าใจง่ายเป็นขั้นเป็นตอนไม่ควรโต้เถียงไม่บอกว่าผู้ป่วยคิดผิดทำผิดหรือพูดค้านผู้ป่วยและไม่ต้องให้เหตุผลนานเพราะเดี๋ยวผู้ป่วยก็ลืมอีกได้หากผู้ป่วยยังว้าวุ่นอยู่ควรเข้าไปปลอบโยนให้ผู้ป่วยสงบลงโดยใช้การเบี่ยงเบนความสนใจไปยังเรื่องอื่นที่ผู้ป่วยชอบนอกจากนี้ท่านยังสามารถใช้การปรับสิ่งแวดล้อมด้วยแสงหรือเสียงที่ผู้ป่วยชอบชวนผู้ป่วยไปออกกำลังกายหรือการทำกิจกรรมเคลื่อนไหวบางท่านอาจใช้กลิ่นน้ำมันหอมระเหยจากพืชกลุ่มสะระแหน่หรือลาเวนเดอร์ทาที่บริเวณใบหน้าหรือหลังมือของผู้ป่วยหรือใช้การนวดบริเวณฝ่ามือหรือฝ่าเท้าประมาณ 10-15 นาทีกรณีที่ผู้ป่วยใช้กำลังทำร้ายทุบตีหรือทำลายข้าวของท่านต้องให้ผู้ป่วยอยู่ในพื้นที่กว้างๆไม่กักขังหรือผูกมัดผู้ป่วยเพราะจะทำให้สถานการณ์แย่ลงอีกแต่หลังจากเหตุการณ์ผ่านไปแล้วให้ผู้ดูแลทำตัวตามปกติไม่ต้องทำโทษผู้ป่วยหรือแกล้งทำเป็นไม่สนใจผู้ป่วยอีกหนึ่งเคล็ดลับคือการไม่เร่งให้ผู้ป่วยทำกิจกรรมต่างๆถ้ามีเวลาน้อยผู้ดูแลควรจัดสรรเวลาเองเช่นปลุกให้ตื่นเร็วกว่าเดิมถ้าต้องรีบไปพบแพทย์ตอนเช้ากรณีที่ท่านถูกผู้ป่วยด่าทอหรือพูดจาดูถูกสิ่งที่ท่านควรทำก็คือถอยออกจากปัญหาดังกล่าวแล้วมองว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นเช่นผู้ป่วยอาจกำลังสื่ออะไรอยู่หรืออาจแปลอะไรผิดไปหลังจากนั้นท่านแปลความหมายและยอมรับกับสิ่งที่ผู้ป่วยกำลังบอกแต่ให้หลีกเลี่ยงการแย้งหรือให้เหตุผลบางครั้งอาจไม่สนใจสิ่งนั้นและเปลี่ยนประเด็นไปและหากท่านยังพบพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงมากซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อผู้อื่นควรไปพบแพทย์ที่สถานพยาบาลใกล้บ้านเพื่อใช้ยาช่วยได้นะคะTernyata cakap lah tu, bagi kita nak cara bapak, juga ketua warga rumah, bagi anak-anak cucu ni, nak cara ni. Banyak perkara yang bagi tahu sana ni. Ya, lebih penting banyak. Satunya kita punya hati surat cakap hati nak sabar. Ya, sabar lebih banyak. Sabar banyak. Yang pertama, sabar lebih banyak. Sabar ni hal lebih penting. Apabila kita putus sabar, hak ni, hak nak jadi masalah. Ya. Lepas tu nak mengepek. Nak mengepek sudah pak tu kadang-kadang anak tu tangis bapak. Dan sebab di bapak yang dimaruh tu. Biasa ni kalau bapak kita buah orang anaknya di warga rumah, kalau kita tak balas. Dia tak balas klik. Dia tak mengepek klik pada anak dia. Biasa anak dan juga orang bicara tu mengepek klik dia. Ya. Nak penting we orang orang bicara tu apa we hati sejuk sikit. Hati sejuk dengar dia we banyak. Tak so apabila ya oyak popo kita jangan gaduh oyak turuk dia jangan. Dengar dia dulu. Dengar we banyak. Kata dia jangan ada sekak angin. Ha jangan ada sekak angin. Budak kata anak cucu nak bicara tu kena hati sejuk dia juga lepas dia
apa dia di segi apa dia di selepas dia buai air ko nadah besar ko segala tu kadang-kadang tu dia duduk dalam tekan ni dia tekan ni dan juga kadang-kadang dia serabut ko kadang-kadang dia mongoh ko kadang-kadang dia mengamuk ko waktu semua segala tu itu kita pecah kena peh ya kena peh kena peh kena sobar banyak tu untuk kan apa masa dia cau kita lebih dah tu lagi budak-budak lu kadang-kadang mecok dengan mopok ni nak tuna ni gelepar dulu ni mopok ya boleh ya sejuk hati dia dan juga lagi daya kita serta kita dia yang mengamuk kita daya kecek molek anak royak dan juga kadang-kadang kita ni nak basuh orang tua ni agama ni Al-Quran. Kau kerja dengan sosok mana juga hidup empat tepat lapan. Weh hati ilmu, weh hati hijau. Situ. Tu dia. Itulah. Tapi nak ayak deh, orang kita, orang dalam Islam kita, apa boleh boleh bela orang tua ni satu butang lah. Ada setengah tak ada boleh. Tak ada boleh bela. Tak ada masa boleh duduk buah apa. Aduh, satu butang ni lah nak ayak tak. Sega kita ada buah kaki buah apa. Cukup ada situ. Satu juga ada. Lebih penting. Kita boleh kita nak buat boleh. Nak boleh bela kak. InsyaAllah. InsyaAllah.